Kakak best lah, tak macam Cik Ima. Tahu tak apa? Wrestling, wrestling, wrestling. Tapi Mama... No more wrestling. Kawan tu join macam mana? Eh? We practice every Tuesday and Thursday. Kau turun aja, pas temu sikit. Kau nak join professional wrestling? Why not? Kau kerja kat cafe tau? Apa customer kau tu campak kau kat pintu ke? Kau admit je lah. Perempuan tolong mana boleh buat benda yang perempuan lain buat. I refuse to believe that what I wear can stop me from doing what other girls can. And I'm here to show that. Tutu, apa gunanya pakai tudung kalau nak buat macam ni? Mungkin pasal tudung lah Yas nak buat ni semua, Ma. Dengan tudung pun, siapa saja boleh capai apa yang diorang nak. Tak ada sesiapa dalam dunia ini boleh dihalang untuk mengejar impian masing-masing. Lagi-lagi kerana ini. Mama boleh masuk tak? Jarma, jap. Okey. Yas buat apa tu?